Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina. Allahumma yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Allahumma aftah alayna futuhal arifin, waffiqna tawfiq as-salihin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan, wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma ja'alna min as-su'ada'il maqbulin, wa la taj'alna min al-ashqiya'il mardudin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram berkenaan dengan hadis-hadis yang berkait dengan hukum hakam yang disusung oleh Al-Imam Al-Hafiz Ahmad bin Ali bin Muhammad yang dikenali sebagai Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, lahir pada tahun 773 Hijrah, wafat pada tahun 852 Hijrah, rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid dharain amin. Sekarang ni kita masih lagi di dalam perbahasan sapu di atas khuf ataupun sapu di atas alas benda sarung kaki. Hadis yang kedua, wa an Ali radhiyallahu anhu annahu qala, law kana ad-din bil ra'i lakana asfala al-khuffi awla bil mas'i lakana asfala al-khuffi أولى بالمسح من أعلاه. وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. Maksud hadis daripada Ali radhiyallahu anhu bahwasanya ia berkata, kalaulah sekiranya agama itu berdasarkan pemikiran, logik akal, nescaya menyapu di sebelah bawah khuf lebih utama daripada di sebelah atasnya. Sesungguhnya aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyapu sebelah atas dua khufnya. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dengan sanad yang hasan. Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Minggu lepas kita telah sebut secara panjang lebar berkenaan dengan sapu di atas khuf. Khuf ni adalah sarung kaki. Dan kita sebutlah syarat-syarat sarung kaki yang boleh kita sapu di atasnya minggu lepas. Okey, kita sebut pula secara ringkas supaya kita faham benda yang kita nak cakap sekarang ni, benda yang kita nak bincang sekarang ni. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua kita tahu bahawasanya apabila kita ingin mendirikan sembahyang, maka wajib kita kena mengambil wuduk. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wahai orang-orang yang beriman, apabila mun nak bangun menunaikan sembahyang, nak bangun buat sembahyang, nak bangun kerjakan sembahyang, maka mung kena ambil wuduk terlebih dahulu. Benda hak yang mung kena buat, yang pertamanya mung kena basuh muka. Lepas daripada basuh muka, mung basuh tangan sehingga kepada siku. Lepas tu sapu sebahagian daripada kepala. Lepas daripada tu basuh kaki hingga ke buku lali. Okey, hak tu hak yang diwajibkan ketika kita berwuduk. Di antara rukun wuduk adalah basuh kaki. Jadi kita ambil wuduk, kita kena basuh kaki.
Cuma di sana, bagi orang yang pakai sarung kaki, apabila cukup syarat-syarat dia, di antara syarat dia adalah sarung kaki tersebut mesti menutupi kawasan yang wajib kita basuh. Mesti sampai ke atas buku lali. Di antara syaratnya adalah sarung kaki saat itu kukuh, boleh digunakan untuk berjalan gi mari dalam bermusafir. Syarat lagi adalah mesti kita pakai khuf ketika kita ada wuduk. Okey, adalah kita sebut dah syarat-syarat dia pada minggu lepas. Jadi ketika tu apabila kita ambil wuduk, tidak wajib kita basuh kaki. Kita diberi pilihan di antara dua, sama ada nak basuh kaki ataupun sapu di atas kasut kita, sapu di atas sarung kaki kita, bolehlah buat pilihan lah. Kalau tak mau basuh, sapu di atas khuf. Kalau tak mau sapu di atas khuf, sapu di atas sarung kaki, maka kita basuh. Kena buat salah satu daripada dua perkara tersebut. Baik. Jadi lagu mana cara sapu? Lagu mana cara sapu? Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i, dah kira lah lagu mana cara sapu pun, asal kata nama dia sapu, maka sudah memadu. Adakah disyaratkan kena sapu semua sarung kaki? Kata ulama, sepakat tanpa ada khilaf, tidak disyaratkan sapu ke semua sarung kaki. Dalam hadis ni, Imam Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu menyebut bahawasanya hak yang dia tengok Rasulullah sapu balik atas sahaja, Rasulullah tak sapu balik bawah. Kata Sayyidina Ali, sebelum daripada dia menjelaskan hukum tersebut, Rasulullah sapu balik atas saja, tak sapu balik bawah, dia kata lagu mana? Laukana dinu birra'i. Kalau sekiranya adalah agama saat itu dengan pandangan, dengan logik akal. Kalau agama saat itu dengan logik akal, bukanlah bersandarkan kepada Quran dan hadis, nescaya sapu di bawah khuf lebih utama berbanding sapu di atas khuf. Tapi aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dak sapu pun bahagian bawah, Rasul sapu bahagian atas. Kita pun bila kita pakai kasut, contoh ni kasut. Kita kalau pakai kasut, jadi kaki kita duduk dalam. Kita jalan dengan benda, jalan dengan kaki. Kita jalan-jalan hok mana kotor? Hok bahagian bawah kotor, bukan bahagian atas kotor. Jadi kalau sekiranya mengikut logik, hok yang sepatutnya bukanlah sapu bahagian atas, sapu bahagian bawah. Kerana hok bawah kotor, hok atas dak kotor. Akan tetapi agama ni bukanlah menurut logik akal. Agama ni adalah menurut sandaran Al-Quran, hadis, menurut kefahaman ulama mu'tabar. Andai kata agama dengan logik akal, maka hak logiknya kena sapu bahagian bawah bukan sapu bahagian atas. Tapi aku dah tengok pun Rasul sapu bahagian bawah, Rasul sallallahu alaihi wasallam sapu bahagian atas. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita jangan, dalam hal agama, kita jangan bercakap mengguna logik akal kita. Siapa pun kita, agama adalah apa yang ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Sandaran dia Al-Quran dan hadis yang sahih, hadis yang diterima. Tak boleh pandangan saya lagu ni, pandangan saya lagu ni, sandaran-sandaran dia. Tak, sandaran tak ada, tapi hak yang nampak pada logiknya lagu ni lah. Tak boleh lagu tu. Agama bukanlah menurut logik. Agama sandaran dia adalah Quran dan hadis. Tu pun belum cukup lagi Quran dan hadis. Bukan se lagi kena tambah mengikut kefahaman ulama mu'tabar. Jangan awak kata kita pandai baca Quran, pandai baca terjemahan Quran, buka terjemahan Quran, baca-baca, oh gini eh. Jadi hok yang ustaz-ustaz para ulama ugah lain, kita faham dalam Quran lain, kita pun ikut pada otak kita sebab kita baca terjemahan Al-Quran. Sama juga apabila orang atau hadis kepada kita. Oh gini eh maksud dia weh. Jadi oleh kita baca terjemah, jadi orang lain hok yang duk ugah-ugah dak betul lah sebab hadis kata gini eh. Itu adalah silap. Sebenarnya belum lagi mencukupi Al-Quran dan hadis, bahkan yang ketiganya adalah mengikut kefahaman ulama mu'tabar. Sebab itulah dalam satu hadis yang diriwayat oleh Imam Ad-Darimi daripada Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut kepada sahabat, khudhul ilma qabla an yadhhab, ambillah ilmu sebelum daripada hilang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh para sahabat dia mengambil ilmu sebelum daripada ilmu hilang. Lalu tu sahabat kata, qalu ya Rasulullah wa kaifa yadhhabul ilmu wa fina kitabullah. Wahai Rasulullah, macam mana ilmu tu boleh hilang sedangkan bersama kami ada Al-Quranul Karim?
Sebab gambar mana sahabat hok yang ingat Al-Quranul Karim? Jadi ketika Rasul suruh sahabat mengambil ilmu sebelum daripada ilmu tu hilang, maka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa peliklah. Lalu tu sahabat kata kepada Rasulullah, "Wa kaifa yadhhabul ilmu wa fina kitabullah?" Bagaimanakah mungkin ilmu tu hilang sedangkan bersama kami kitab Allah? Sebab ramai sahabat yang ngapa Al-Quranul Karim. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada sahabat bahawasanya perkara tersebut belum lagi mencukupi. Dalam hadis tersebut kata Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, qal fa ghadiba Rasulullah, Rasul marah dengan mana jawapan sahabat lagu tu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma qal thakilatkum ummahatukum, semoga makmum kehilanganmu. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang menjawab jawapan tersebut, semoga makmum kehilanganmu. Tengok Rasul pun kabur lagu mana, awalam takunit taurat wal injilu fi bani Israel, bukankah kitab Taurat dan kitab Injil bersama dengan bani Israel, tapi falam yughniya anhum syai'a, sedikit pun tidak memberi manfaat kepada mereka itu. Ketika mana puak bani Israel ada kitab Taurat, ada kitab Injil, dua perkara ni ada pada mereka, masih lagi tidak terselamat daripada jatuh di dalam kesesatan. Lalu tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna dhahabal ilmi an yadhhaba hamalatuh, inna dhahabal ilmi an yadhhaba hamalatuh, sesungguhnya hilangnya ilmu apabila hilang ulama-ulama yang menanggung ilmu tersebut. Tidak memada dengan Quran hadis sahaja, bahkan yang ketiga mesti menurut kefahaman ulama muktabar. Mesti kena ada kaedah cara untuk memahami Quran dan hadis. Sebab itulah kalau kita buka dalam kitab usulul fiqh, usulul fiqh adalah satu ilmu yang mana ilmu ni kita belajar kaedah-kaedah, lagu manakah cara untuk memahami Quran, lagu manakah cara untuk memahami hadis. Kita belajar kaedah-kaedah untuk kita istinbat, untuk kita mengeluarkan hukum daripada Quran dan hadis. Yang mana ta'rif usulul fiqh adalah adillatul fiqhi ijmalan wa kaifiyatul istifadati minha wa halul mustafid, dalil-dalil fiqh secara umum, Quran, hadis, qiyas, ijma' dan beberapa dalil yang lain. Okey, itu yang pertama. Adakah sudah mencukupi? Belum lagi mencukupi. Yang keduanya adalah wa kaifiyatul istifadati minha, lagu manakah cara istifadah memahami, kita mengambil faedah daripada Quran, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Belum mencukupi kalau Quran dan hadis saja, mesti kena ada kaedah untuk memahami Quran dan hadis. Maka kaedah ni perlu dipelajari daripada ulama-ulama muktabar. Baik, jadi kena ingat agama bukanlah dengan pandangan, bukan dengan pandangan, bukan dengan logik akal, bukan dengan sandaran daripada Quran dan hadis menurut kefahaman ulama muktabar. Okey, itu agama. Jadi bukanlah nampak logik tu kita cakap selalu gini, pada pandangan saya hukum dia gini, sebab logik lagu ni, itu adalah salah. Jangan sekali-kali kita berani dalam bercakap hal agama kalau sekiranya kita tidak mempunyai asas ilmu agama. Jangan sekali-kali. Ada seorang ulama di zaman tabi'i, nama dia Imam Ibn Abi Layla. Dalam satu hadis, yang satu athar yang diriwayat oleh Imam Ibn Asakir dalam tarikh, dalam kitab Tarikh Dimashq, dan beberapa orang ulama hadis yang lain, daripada beberapa ulama-ulama tarikh yang lain, yang mana Imam Ibn Abi Layla dia kata lagu mana, adraktu 20 wa 100 min al ansar, aku sempat berjumpa 120 orang sahabat Rasulullah daripada puak Ansar. Ketika mereka itu diajukan soalan berkaitan dengan hukum hakam, masing-masing suruh orang lain jawab. Tanya orang ni, dia suruh orang ni jawab. Tanya orang ni, dia suruh pakai jawab. Akhirnya pergi kepada yang pertama, masing-masing takut untuk menjawab berkait dengan agama, kerana ada sifat takwa di dalam hati dia. Sehingga kan kata Imam Ibn Abi Layla, sehingga kan hot last sekali jawab, ketika dia menjawab dalam keadaan dia ketok dan keadaan dia takut. Itu dipanggil sifat takwa yang ada dalam hati. Kerana dia bimbang ketika dia menyampaikan hukum hakam, takut tersilap. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan kita bercakap hal agama mengikut logik. Dan ni sekarang ni macam-macam dalam Facebook, masing-masing pakak duk bagi pandangan-pandangan berkenaan dengan agama. Berkenaan dengan agama, kalau bukan bidang kita, jangan kita menceburi, jangan kita mengeluar pandangan. Kalau sekiranya bukan bidang kita, serah kepada ahli dia. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun,
Allah Ta'ala kabar dalam Quran, mung kena tanya orang yang mempunyai pengetahuan kalau sekiranya mung tidak mengetahui. Dalam hadis, dalam asar yang diriwayat oleh Imam Bukhari, dalam kitab sahih dia, daripada Abdullah bin Mas'ud, kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ayuhan nas, wahai manusia, man alima syai'an fal yaqul bih, sesiapa yang mengetahui sesuatu perkara, maka dia kena kata. Kalau orang tahu, dia kena kabar lah, kena cakap lah. Jelaslah hukum kalau dia tahu. Tapi, wa man lam ya'lam, fal yaqul Allahu alam. Tapi kalau dia tahu, dia tak tahu, jangan kata dia tahu. Kalau dia tak tahu hukum mahkam, katalah Allahu alam. Fa inna minal ilmi an yaqula lima la ya'lam Allahu alam. Sesungguhnya di antara ilmu pengetahuan adalah ketika kita tidak mengetahui sesuatu hukum, kita kata Allahu alam. Jangan berani menjawab permasalahan agama sekiranya kita bukan ahli. Serahlah kepada ahli. Sebab agama bukanlah mengikut pandangan logik akal. Sebab itulah Imam Asy-Sya'bi dalam satu hadis yang diriwayat oleh Imam Baihaqi dalam kitab Al-Madkhal ila As-Sunanil Kubra, kata Imam Baihaqi rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, kata Imam Asy-Sya'bi kata lagu mana, la adri nisful ilmi, perkataan la adri adalah separuh daripada ilmu. Ulama-ulama mu'tabar dulu tidak malu sedikit pun mengatakan perkataan la adri aku tak tahu terhadap soalan agama yang memang dia tidak tahu hukum. Kalau dia tak tahu hukum, dia kata la adri. Ni perkataan ulama dulu. Sehingga ada di antara riwayat yang masyhur, ada seorang tu dia bermusafir mengembara daripada negara ke negara, pergi jumpa dengan Imam Malik, melangkah negara, pergi jumpa dengan Imam Malik. Jadi ketika orang kampung dia, kawan-kawan dia, ulama-ulama kampung dia tahu dia nak pergi jumpa dengan Imam Malik, nak bermusafir, berjumpa dengan Imam Malik, maka orang pun atalah, mu tolong tanyalah soalan ni kepada Imam Malik, mu tanya soalan ni kepada Imam Malik, pakat, atau dia tanya soalan kepada Imam Malik, sebab Imam Malik adalah orang ulama' yang cukup besar. Apabila dia sampai di Madinah, jumpa dengan Imam Malik, dia tanya soalan-soalan tersebut, lebih kurang dalam 40 soalan. Ada riwayat kata 46 soalan. Imam Malik menjawab soalan dia tidak sampai pun 10. Hak lain Imam Malik kata aku tak tahu. Orang ni kejut. Aku mari ni lakon negara. Dulu pun lakon negara bukan macam zaman kita. Zaman kita naik kapal terbang sekejap je. Mekah berapa jam je? 8 jam. Gitu je. Dulu bukan naik kapal terbang. Naik unta, naik kuda, kadang-kadang berbulan-bulan. Tiba-tiba Imam Malik kata aku tak tahu. Lepas tu dia kata lagu mana? Dah aku nak kaburan ni kau kapung aku hari-hari. Mari tanya Imam Malik. Orang kapung kiring soalan. Suruh tanya Imam Malik. Nak tahu jawapan. Tapi Imam Malik kata tak tahu. Imam Malik. Seorang ulama yang cukup besar. Tidak ada orang yang tidak mengiktiraf keilmuan Imam Malik. Tapi Imam Malik kata aku tak tahu. Lalu tu kata Imam Malik kepada dia. Mung kabur kepada kapung bahawasanya Imam Malik kabur dia tak tahu. Malik kabur dia tak tahu. Baik, perkataan la adri adalah perkataan yang sering diungkap oleh ulama-ulama yang mempunyai sifat taqwa yang ada dalam hati. Sebab itulah di antara ungkapan yang masyhur di sisi ulama adalah at-taqwa khairum minal fatwa. Taqwa kepada Allah lebih baik daripada fatwa. Dalam kita ingin berfatwa, kita kena ingat bahawasanya kita akan dipersoalkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala terhadap hukum hak yang kita katakan, terhadap hukum hak yang kita sampaikan. Okey, kita kena ingat agama bukanlah dengan logik akal. Kalau sekiranya agama dengan logik akal, pasti di bawah khuf, di bawah sarung kaki lebih utama sapu, sebab situ tempat kotor. Tapi kata Sayyidina Ali, aku melihat Rasulullah sapu bahagian atas. Maka kata ulama ambil daripada hadis ni, cara kita sapu khuf adalah kita sapu bahagian atas. Dah kira lagu mana pun kita sapu, lepas daripada kita sapu kepala, ambil air ceh sapu bahagian atas sikit, sudah memadai. Cuma yang paling afdal, kita buat dua belah tangan, dua belah tercelup dalam air dua belah, kita basuh tangan dua belah, biar air kita, tangan kita lembab dengan air. Lepas tu, ni kaki kita, ni kaki depan, ni kaki belakang. Ni tumi. Tangan kanan, kita tak bahagian depan, gitu. Tangan kiri, gini. Jadi kita tarik gitu, hak ni kita tarik gitu. Hak tu yang paling comel. Payah nak tunjuk kaki, takkan nak tak kaki atas meja. Akak kaki tak atas meja, jadi susah pula orang. Baik. Jadi gitulah, katakanlah ni kaki kita, ni jari, ni tumi. Cara yang kaki kanan tak atas, kaki kiri tak bawah. Sebab kaki kanan kita kena letak pada tempat yang mulia. Kan kita pernah bincang sebelum daripada ni.
Adapun kiri kita tak di tempat hak yang tidak mulia, hak bahagian bawah. Jadi hak yang kiri kita ambil daripada tumit ke depan, adapun kanan kita ambil daripada hujung jari ke atas. Okey, hak tu hak yang paling afdal, paling comel. Namun kalau sekiranya kita sapu bahagian bawah saja tanpa kita sapu bahagian atas, tidak memadai. Hak yang mesti kena sapu adalah bahagian atas. Cuma hak yang sunat kita sapu atas sekali dengan bawah. Baik. Nah, ini di antara hukum hak yang perlu kita kena tahu. Hadis seterusnya. Wa an Safwan bin As-Salim qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idza kunna safran alla nunzi'a khifafana thalathata ayyamin wa layaliyahunna illa min janabah walakin min gha'itin wa bawlin wa nawm akhrajahu an-nasa'i wat-tirmidhi wal-lafdhu lah wa ibn khuzaimah wa sahaha. Maksud hadis daripada seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namanya Safwan bin Asal. Ada seorang sahabat Rasulullah nama dia Safwan bin Asal, katanya jika kami dalam musafir, kalau kami bermusafir, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami supaya tidak menanggalkan khuf, sarung kaki yang kami pakai selama 3 hari dan 3 malam dengan sebab membuang air besar atau membuang air kecil atau tidur. Jadi kalau kami berok, buang air besar ataupun kecing, buang air kecil ataupun tidur, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memberi menyuruh kami jangan tanggal khuf selama 3 hari 3 malam. Kecuali kerana berjunub. Ha, kerana berjunub kena tanggal lah sebab nak mandi wajib. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam An-Nasa'i, Imam Tirmizi dan Imam Ibn Khuzaimah. Lafaz hadis ini adalah daripada lafaz Imam Tirmizi dan Imam An-Nasa'i. Dan Imam Tirmizi berpendapat ataupun An-Nasa'i dan Imam Tirmizi berpendapat bahawa hadis ini adalah hadis sahih. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam hadis ini ada seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikenali sebagai Safwan bin Asal menyebut tempoh sapu di atas khuf. Lama mana kita kena boleh sapu di atas khuf? Lama mana? Expire. Ha, cakap kita expire lah. Lama mana expire? Lepas daripada tu tak boleh nak sapu di atas khuf. Kata Safwan bin Asal, Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintah kepada kami kalau kami bermusafir, jangan kami cabut khuf kami selama 3 hari 3 malam. Kalau kami berok, kalau kami kecing, kalau kami tidur. Kalau kami melakukan berlaku tiga perkara tersebut pada kami, berok, kecing, tidur, maka kami tidak perlu mencabut khuf. Maksudnya selama 3 hari 3 malam boleh kami sapu. Okey. Jadi daripada hadis ni, ulama fiqh menyebut bahawasanya orang yang bermusafir diberi tempoh kepada dia menyapu khuf selama 3 hari 3 malam. Katakanlah kita nak bermusafir, kita orang Terengganu, jadi kita nak duduk Kuala Lumpur 2 hari contoh. Lepas duduk Kuala Lumpur 2 hari, kita pun ada hal pula di Selangor, boleh dalam duduk 3 hari sebagai contoh, jadi 5 hari dah. Lepas tu kita pun nak pergi pula mana, Negeri Sembilang, kita nak duduk pula 3 hari situ. Sebab banyaklah kita orang sibuk ni kan. Contoh. Lepas tu nak pergi Melaka pula. Nak duduk pula 3 hari. Jadi semua-semua sekali tu, semua sekali musafir kita nak balik pula ke Terengganu eh, mungkinlah dalam 15 hari sebagai contoh. Okey, apabila kita bermusafir, kita ambil wuduk lepas daripada kita selesai sapu kepala, basuh kaki, lepas tu kita pun pakai kasut. Apabila kita pakai kasut, nanti lepas daripada tu kita ketuk, kita nak ambil sembahyang, tidak wajib kita pecah kasut. Nanti siapa nak basuh kaki masa kita ambil sembahyang, sudah mencukupi kita sapu di atas khuf. Selama mana tempoh diberikan kepada kita? Selama 3 hari 3 malam. Maksudnya apabila kita ketuk, kita buat macam saat ni lah. Sapu, basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, sapu di atas kasut. Nanti ketuk pula, basuh muka, basuh tangan, sapu atas kepala, sapu di atas khuf. Selama 3 hari 3 malam. Baik, pengiraan 3 hari 3 malam bermula daripada mana? Bermula daripada pakai khuf ke? Ataupun bermula daripada kita berwuduk?
ataupun bermula daripada kita berhadas selepas daripada kita pakai khuf, ataupun bermula daripada kita sapu. Kata ulama, permulaan masa tempoh 3 hari 3 malam adalah selepas daripada kita ketuk, selepas daripada kita pakai khuf. Okey, sebagai contoh, takut tak faham. Baik. Sekarang ni katakanlah kita ambil wuduk pukul 8 pagi. Ambil wuduk pukul 8 pagi. Okey, ambil wuduk pukul 8 pagi. Pukul 9 pagi kita pun pakai kasut. Masa mula ambil wuduk pukul 8 pagi kita basuhlah kaki. Pukul 9 pagi kita pakai kasut. Baik, dalam pukul 12 kita pergi berok. Okey, di situ bermulanya kita berhadas selepas daripada kita pakai kasut. Permulaan pengiraan 3 hari 3 malam bukan daripada pukul 8 dan bukan daripada pukul 9, tapi daripada pukul 12. Jadi mana daripada pukul 12 hari itu, kira 12 esok, 12 lusa, 12 tulak. Maka cukup 3 hari 3 malam. Habis pukul 12 tulak, oh, maka tak bolehlah kita nak sapu. Tak boleh dah kita nak sapu, habis dah tempuh dia. Okey, boleh faham kan? Daripada pukul 12 hari pertama, hari kedua, sampai ke hari ketiga tu, kita dah basuh kaki lah tu. Setiap kali ambil sembahyang, sapu je, sapu je, sapu je. Kaki dah basuh. Basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, lepas tu, sapu kaki. Bukan sapu kaki, sapu sarung kaki. Baik, 3 hari 3 malam diberikan kepada orang bermusafir. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ni juga ada dalil bahawasanya tidur ia membatalkan wuduk. Kita nak bincang juga berkenaan dengan permasalahan tidur. Tidur ia membatalkan wuduk. Kata Rasulullah bagaimana dalam hadis ni? Kata Safwan bin Asal bagaimana? Rasulullah apabila kami bermusafir, dia suruh kami, jangan kami cabut sarung-sarung kaki kami selama 3 hari 3 malam. 3 hari 3 malam jangan cabut sarung kaki kami. Apabila kami berok, apabila kami kencing atau apabila kami tidur. Rasul dah bagi cabut. Jadi bermakna kita faham daripada ni bahawasanya tidur juga di antara perkara yang membatalkan wuduk. Sebenarnya permasalahan tidur, ulama berselisih kepada 3 pandangan. Ada sebahagian daripada ulama mengatakan tidur membatalkan wuduk secara mutlak. Sikit ke, banyak ke, kalau mu tidur batal. Ni duduk dalam majlis ilmu ni ngatuk kan? Duduk majlis ilmu ngatuk. Ngatuk. Duduk depan TV baru duduk ngatuk. Contoh. Baik, tidur. Nyak aja tidur. Sudah duduk, ustaz wallahu a'lam dah. Contoh. Baik, maka batal wuduk. Okey, ni mengikut pandangan sebahagian daripada ulama. Berpandukan kepada hadis ni. Bukan seorang, ramai ulama yang berpandangan bahawasanya batal wuduk secara mutlak. Di antaranya pandangan Imam Muzani, pandangan Hasan Al-Basri, pandangan Imam Ibnul Munzir. Ulama-ulama besar saja berpandangan bahawasanya tidur sama ada sikit ataupun banyak ia membatalkan wuduk. Tidur secara mutlak batal wuduk, berpandukan kepada hadis ni. Okey, pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua, dia kata tidur tak batal terus. Pulak dah bercanggah langit bumi dengan pandangan pertama saat ni. Tidur banyak ke sikit ke tak batal wuduk. Kerana di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim. Nah, kita kabur mana pandangan hak yang lebih tepat. Mana pandangan hak yang tepat. Nanti kita akan bincang lepas daripada ni. Kita akan sebut. Ada pandangan yang kedua, kata ulama tak tidur tak batal wuduk. Mesti tidur mana pun tak batal wuduk. Oh, sedap agak lagu tu. Ha, tak batal wuduk. Ni ada pandangan yang kedua. Jangan tidur tok kain, tok tangan dalam kain je. Tok tangan kain, pegang kemaluan, tak boleh pula. Tidur biasa, tak batal wuduk. Ni ada pandangan yang kedua. Baik, kerana di sana ada hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim, yang mana sebahagian daripada sahabat menyebut bahawasanya kanu yang tadhiruna al-isha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta takhfiqa ru'usuhum ثم يصلون ولا يتوضؤون. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menanti untuk sembahyang Isyak bersama dengan Rasulullah di dalam Masjid Nabawi sehingga tidur pakai rebah belaka kepala. Kepala ni tunduk sampai ke kena dada. Tunduk. Tidur, belang-belang duduk tunggu saat ni tu tidur. Lepas daripada tu apabila Rasulullah keluar, para sahabat bangun sembahyang tanpa mengambil wuduk. Okey, hadis ni riwayat Imam Muslim, hadis sahih. Maka sebahagian daripada ulama berpandangan bahawasanya
tidur membatalkan wudu secara mutlak. Baik. Di antara ulama yang berpandangan sedemikian adalah Sa'id bin Musayyab. Okey. Pandangan yang ketiga adalah tidur kadang-kadang batal wudu, kadang-kadang tak. Tidur yang membatalkan wudu adalah tidur yang tidak tetap papan punggung di lantai. Manakala tidur yang tetap papan punggung di lantai, maka ia tidak membatalkan wudu. Pandangan yang tiga adalah pandangan yang paling tepat. Kerana pandangan yang menggabungkan segala dalil. Hak yang kata sahabat tunggu Rasulullah dalam keadaan tidur, lepas tu dah ambil wuduk bangun semayang, kerana dia tidur dalam keadaan duduk. Papan punggung kapak. Ada pun hadith yang disebut oleh Sofwan bin Asal adalah ia membatalkan wuduk kalau sekiranya punggung dia tidak rapat di latar. Jadi pandangan hak yang paling tepat adalah pandangan kebanyakan ulama, termasuk pandangan mazhab Imam Syafi'i. Jadi mengikut pandangan mazhab Imam Syafi'i, kalau orang tu tidur dalam keadaan dia duduk, punggung dia rapat di latar, kalau dia nak ketuk saat itu, dia sengit punggung dia sikit baru boleh ketuk, maka tidur lagu tu tak batal wuduk. Kalau tidur duduk gak, bukan nak duduk, duduk, tapi kalau nak ketuk pakal pah gitu je, tak ada masalah pun. Okey, tidur lagu tu ia membatalkan wuduk. Baik. Jadi kalau tidur dok tetap papan punggung di latar, ia membatalkan wuduk. Tidur yang tetap papan punggung di latar, maka ia tidak membatalkan wuduk. Jadi pandangan yang paling tepat adalah pandangan mazhab Imam Syafi'i dalam masalah ini, kerana ia menggabungkan segala dalil yang berkait dengan tidur dalam hal benda wuduk. Okey, habis. Cuma kata Nabi SAW, kecuali kerana berjunub. Kata-kata Safwan, kecuali kerana berjunub. Kalau dia keluar mani, jadi kena mandi wajib lah. Tu tak boleh lah, pakai khuf, kena cabut lah khuf. Kena basuh lah kaki. Okey, habis. Seterusnya, wa'an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qal, ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam thalathata ayyamin wa layaliyahunna lil musafir wa yawman wa laylatan lil muqim, ya'ni fil mashi 'ala al khuffain, akhrajahu Muslim. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan tempoh menyapu dua khuf adalah 3 hari dan 3 malam bagi orang musafir. Orang musafir 3 hari 3 malam. Kita payah lah ni 3 hari 3 malam tak pecah kasut. Okey, kita buat contoh orang wengai. Orang wengai pergi laut dalam. Pergi laut dalam, pakai malah nak basuh kaki, pakai khuf lah, pakai kasut lah. Pakai kasut atas daripada buku lali. Set-set wengai. Jadi, pakai atas buku lali. Dah pergi laut dalam, 3 hari 3 malam ngai. Jadi, selama tu ambil air semayang, pakai basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, sapu atas kasut je. Semayang gitu, ada yang pecah kasut. Baik. Kalau pecah kasut, tak jadi lah. Ya. Batal sapu. Dia di antara perkara yang membatalkan sapu apabila orang tu pecah kasut. Jadi mudahlah. Jadi lepas daripada ni, orang nak pergi ngai, nak pergi candak sotong ke, nak pergi ngai ikan ke, buat lagu tu. Kalau tak mau basuh kaki kan. Tapi masalahnya, ramai kau saya ngai duduk semayang. Allahu Rabbi, hak tu jadi masalahnya. Duduk semayang. Duduk lauk, duduk semayang. Padahal dunia untuk dia kecil je. Mari orang buat besar sikit, tak jeng. Duduk jaga semayang pula. Kena jaga semayang, kerana semayang adalah rukun agama. Rukun agama. Baik. Jadi bagi orang bermusafir, Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan tempoh menyapu dua khuf adalah 3 hari dan 3 malam. Manakala orang yang bermukim, orang mukim ni orang duk kapung lah, orang bukan orang musafir lah. Bagi dia hanya sehari semalam sahaja. Jadi bermakna tempoh yang diberi oleh Rasulullah kepada orang yang nak sapu khuf tak samalah. Kalau orang bermusafir 3 hari 3 malam, kalau orang bermukim sehari semalam. Jadi kalau kita duduk kapung, tak ada masalah, tak ada benda. Kita nak pakai kasut, boleh ke tak? Boleh, tak ada masalah. Lepas tu nanti kita nak ambil wuduk, kita nak sapu di atas kasut kita, boleh ke tak? Tak ada masalah. Tapi apabila cukup syarat dia lah, syarat yang kita bincang dah selepas baru ni. Dan tadi kita kabur juga sepintas lalu secara ringkas. Baik, tak ada masalah lah. Dah tempoh lama mana diberikan kepada kita? Sehari semalam. Jadi kalau kita bangun subuh, pukul apa kita bangun subuh? Pukul 5 pagi, contoh. Lepas tu kita ambil wuduk, kita pun tubik daripada rumah kita nak pergi masjid. Oh, sejuk eh. Kita tak segar mana hari ni. Kita pun cari. Mana lah. Mana khuf yang
ada kawan kita hok yang jemaah tabligh baru ni tu bagi, kita pun pakai buat stocking. Tak mui sejuk kaki kan. Kita pun pakai. Pakai kita pun turun pakai lipas. Pakai kasut. Jadi kita pakai sarung kaki. Khuf hok yang biasa jemaah tabligh pakai tu dipakai, dibuat daripada kulit ataupun buat daripada getah. Bolehlah sapu sebab dia menutup bahagian fardu. Okey, kita pun turun. Lepas daripada kita sembahyang fardu subuh, lepas duduk di masjid, lepas tu kita bual pula dengan kawan-kawan kita kedai kopi. Masa duduk kedai kopi, duduk ketuk berapa kali tu, lepas tu kita nak sembahyang sunat duha pula. Jadi ambil air sembahyang lah. Maka kita pun basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, sapu di atas khuf saat ni tu, tanpa perlu basuh kaki. Lepas tu sembahyang sunat duha, lepas tu ketuk pula, buat lagu tu semua. Tapi jangan cabut benda tu, jangan cabut. Kalau cabut batal sapu. Setiap kali kita ketuk, kita ambil air sembahyang macam biasa, cuma siapa basuh kaki, tak payah basuh kaki, sapu di atas khuf. Lama mana boleh? Sehari semalam. Maksudnya, kalau kita ketuk lepas daripada pakai khuf dalam pukul 8 pagi, masa duduk kedai kopi tadi, sebagai contoh, di situlah bermulanya pengiraan sehari semalam. 8 pagi esok, habis. Jadi, tengah malam kita nak cabut, kita bangun pula sembahyang subuh, kita ambil air sembahyang, siapa basuh kaki, kita sapu di atas khuf. Pukul 8 pagi esok, masih lagi kita ada sembahyang, tak ketuk pun. Maka kata ulama, batal sapu. Air sembahyang tak batal. Apabila batal sapu, cara dia ke mana? Pecah khuf, pergi basuh kaki sahaja. Nah, sebab batal dia, batal sapu. Sebab kita tak ketuk lagi. Gi lepas daripada kita ambil sembahyang, lepas daripada kita ambil sembahyang, basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, sampai masa nak basuh kaki, tak boleh dah kita sapu sebab habis dah tempoh dia, sehari semalam. Kita pecah khuf, lepas tu kita basuh kaki. Kalau sekiranya kita tak batal lagi, tak batal, saat ni kita buat contoh silap, kita contoh tak batal lagi, maka cara dia adalah dalam pukul 8 kita nak sembahyang sunat duha saat ni, hok yang kita ambil wuduk subuh tadi, kita hanya buang sarung kaki, kita basuh kaki saja, lepas tu kita pakai mula. Lepas kita pakai mula, nanti tengok ketuk ku apa pula. Ketuk ku sebelah, start pada ku sebelah pula. Siapa ku sebelah pagi esok? Boleh sehari semalam. Ada pun orang musafir, 3 hari 3 malam. Tapi jangan cabut lah. Okey. Jadi apabila Rasulullah meletakkan 3 hari 3 malam untuk orang musafir, sehari semalam untuk orang bermukim, maka dia akan timbul satu soalan. Soalan lagu mana? Orang tu, masa dia pakai khuf, memang hidup kepung. Lepas tu dia ketuk dalam pukul 8. Pukul 2, dia pergi Kuala Lumpur. Dia musafir tengah tu. Dia nak ambil mana? Sehari semalam ke 3 hari 3 malam? Kata ulama, kena ambil sehari semalam. Kerana permulaan dia berhadas saat itu, ketika dia duduk kapung. Kena ambil sehari semalam. Okey, masalah yang pertama, masalah yang kedua. Dia pergi lauk sehari semalam je, dia pergi lauk. Dia pakai lagu tu. Siapa darat saat itu, kena mabuk darat pula, malah nak pecah dah khuf. Balik rumah, dia duduk lauk sehari semalam. Sepatutnya boleh 3 hari 3 malam. Sebab dia musafir. Jadi balik rumah saat ni tu, tinggal lagi 2 hari 2 malam. Kata ulama, tak boleh dah buat gitu. Sebab apabila dia balik di rumah dah, dia tak boleh dah nak pakai 3 hari 3 malam. Bukan dia kena ambil sehari semalam juga. Okey. Jadi kalau orang tu, dia bermukim, lepas tu dia bermulanya berhadas selepas daripada pakai khuf ketika dia duduk kapung. Lepas tu dia pun bermusafir, lepas daripada tu dia tidak boleh ambil 3 hari 3 malam, bahkan dia kena ambil sehari semalam. Begitu juga orang tu bermusafir, dia sapu ketika dia musafir, sebenarnya boleh 3 hari 3 malam. Dadang sapa 3 hari 3 malam, tiba-tiba sapa dah kapung, maka dia kena ambil sehari semalam sahaja, tak boleh lebih daripada sehari semalam. Kalau lebih dah duduk dalam musafir 2 hari dah, sapa kapung tak boleh dah nak tambah lagi sehari semalam. Bahkan kena pecah khuf, ambil air semayang macam biasa. Kalau nak ambil pula sehari semalam, pakai semula khuf. Okey, Abi. Katanya daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan tempoh menyapu 2 khuf adalah 3 hari dan 3 malam bagi orang yang musafir dan sehari semalam bagi orang yang bermukim. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim. Hadis seterusnya, wa an Thauban radhiyallahu anhu qal ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan فأمرهم أن يمسحوا على العصائب يعني العمائم والتساخين يعني الخفاف رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. Maksud hadis daripada Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengiring sekumpulan tentera dan memerintahkan mereka supaya menyapu air di atas serbang-serbang dan kasut-kasut yang mereka pakai. Allah Rabbi, Rasulullah mengambil berat tentang sembahyang.
Tengok, ketika Rasul atur satu pasukan tentera untuk berperang, di antara pesanan Rasulullah adalah menjaga sembahyang. Kalau payah sangat nak basuh kaki, jadi mengsapu je di atas kasutmu. Nah, itu hak yang Rasulullah pesan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengiring, menghantar, mengutus sekumpulan tentera dan memerintahkan mereka supaya menyapu air di atas serbang-serbang. Jadi kita bincang dah baru ni sapu air atas serbang. Lagu mana? Jadi kalau kita ambil wuduk, kalau kita pakai serbang, kita pakai peyoh, kita pakai kain tudung, kita bincang panjang lebar dah sebelum daripada ni. Cuma ingat, orang ingat, orang tak ingat, tak ingat gitu lah. Tapi tak apalah, tak ingat kita ulang balik, tak rugi pun ilmu agama. Kalau bola duk tengok, pa tengok, tengok, pa tengok, tengok, duk puah, padahal tak ada pahala pun. Jadi sepatutnya ilmu agama ulang 2-3 kali, lebih lagi duk perlu puah, kerana setiap kali kita dengar ada pahala, ada ganjaran pahala, ada benda hak yang baik di sebalik tu, ada kebaikan. Jadi hak yang kita sebut sebelum daripada ni, kalau orang tu pakai serbang, dia nak ambil wudu, maka dia basuh muka, basuh tangan, siapa masa sapu kepala saat ni tu, dia sapu sikit kepala dia, lepas tu dia ambil air, dia sapu atas serbang, tapi kena sapu sikit kepala, lepas tu sapu atas serbang. Hak tu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak tu Rasulullah buat. Sama juga ada orang puang. Kita ceritakan orang puang, kadang-kadang orang puang ni punca daripada dok semayang sebab dia, sebab takut renyok tudung dia. Tu ke punca dok semayang. Tu jadi masalah sungguh. Bapa dok ada semayang makcik. Jadi sayang ke tudung sebab nak pergi tempat jamu. Nak turun rumah tadi tu setengah jam dah duduk beki tudung. Dia kalau semayang kena buka situ, Allah, kena beki pula, susah makcik. Mulia tempat jamu lagi dengan semayang. Padahal tempat jamu saat ni tu tak boleh nak bawa ke mati pun. Hak semayang ni penentu kebahagiaan dia selepas daripada dia meninggal dunia. Allahu Rabbi. Bukan orang cerdik yang membuat keputusan tersebut. Jadi bukanlah mesti kita nak ambil wuduk kena cabut tudung. Jadi mocik-mocik kalau duk pakai tudung, kalau tak mau cabut tudung, sayang sangat ke tudung saat ni. Cara dia lagu mana? Sapu sikit kepala, lepas tu hak yang selebihnya sapu di atas tudung air. Dah basah pula ustaz. Dah ayah sapu dah. Sudah memanda dah, sapu sikit daripada kepala, takut basah kau. Yang penting jaga semayang. Banyak benda hak yang mudah kalau sekiranya kita tahu. Sama juga orang pakai pioh, malah nak pecah pioh, sapu sikit atas kepala, lepas tu ambil air sapu atas pioh. Boleh buat gitu? Apa tak boleh, kita bincang dah. Nabi SAW pernah buat lagu tu sebelum daripada ni, kita bincang dah. Disebut dalam hadis, di antara sunnah, di antara benda yang pernah dibuat oleh Nabi SAW. Baik, katanya daripada Thauban radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengiring sekumpulan tentera dan memerintahkan mereka supaya menyapu air di atas serbang-serbang sebagai ganti daripada menyapu air di kepala. Ini bagi orang yang ada pembalut di atas kepala lah ni, dan kasut-kasut mereka yang mereka pakai. Sapu atas kasut sebagai ganti daripada basuh kaki di dalam berwudu. Dan kita ulang sekali lagi, takut orang silap. Perbahasan masalah sapu khuf ni bukan dia ganti daripada wudu. Sapu di atas kasut bukanlah ganti daripada wudu. Jadi kalau orang pakai kasut, kalau dia ketuk tu nak sembahyang, ambil air sapu di atas kasut je. Tak kena lagu tu. Bukan ganti daripada berwudu, tapi ganti daripada basuh kaki. Berwudu seperti biasa, basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, siapa basuh kaki, tak payah basuh kaki, sapu di atas khuf. Bagi orang hak yang pakai khuf. Cuma mana hak lebih afdal? Hak lebih afdalnya adalah benda basuh kaki. Hak tu hak yang lebih afdal. Mereka bagi orang hak yang tidak suka sunnah Rasulullah. Baru ulama kata, kalau orang tu tak suka sunnah Rasulullah dan benda tu sapu di atas khuf kan sunnah Rasulullah, kau tidak suka, maka lebih afdal bagi dia sapu di atas khuf. Sebab nak ajar sikit nafsu dia. Menda sunnah-sunnah Rasulullah tak suka pula. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada kita supaya kita ikut dia. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya adalah pada bagi kamu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikutan yang elok. Tak mau ikut sunnah Rasulullah, okey, yang paling afdal bagi dia adalah sapu di atas khuf berbanding dengan basuh kaki. Orang hok lagu tu, tapi kalau orang biasa-biasa, lebih afdal basuh kaki berbanding dengan sapu di atas khuf, kerana basuh kaki adalah asal. Okey, abi. Seterusnya, hadis yang seterusnya, wa an Umar radhiyallahu taala anhu mauqufa wa an Anas marfu'a, idza tawadda
idza tawadda'a ahadukum falabisa khuffaihi falyamsah alayhima wal yusalli fihima wa la yakhla'huma in syaa'a illa min janabah. Akhrajahu Ad-Darqutni wal Hakim wa sahaha. Insyaallah kita akan sambung balik pada minggu depan kalau dipanjangkan umur. Kalau ada jodoh kita temu lagi. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang kita bincang pada malam yang mulia ini sama-sama kita dapat mengambil manfaat. Wallahu Subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.